apa Buat ya? apa yang Mia nak duduk atas Mia? Tak payahlah duduk atas. Aku salam. Macam mana liri dia lupa? Mia rehat je Mia. Atahi kawan tak? Mana lah? Mia rehat je. Nak Naruto? Macam mana Kenshin lah? Terlupa. Sprite di Car Wars. Selama Naruto pergi Benjirol. Ah tu, nak bincang lu? Sprite di Car Wars. Senyum. Tapi yang paling apa nak bila? Selamat Naruto pergi beli telur. Pride di Car Wash. Senyum. Oh, beli di pagi day. Ura. Goblok ya. Zizik, Ben Fanny with Zizik. Selamat Naruto pergi beli telur. Selamat Naruto pergi beli telur. Ben hero power orang. Hero power orang. Your team is banning. Selamat Naruto pergi beli telur. Pride di Car Wash. Hey. Pride di Car Wash. Hello. Senyum. Apa ini? Ih, apa tu? Your team is dipagi di. Dipakai orang. Hero tarik-tarik, cok. Murah. Hero gak ada seni. Suka ya, Musha? Suka ya, Musha? Suka ya, suka ya. Memang untuk kalah, eh. Sis, pakai hero-hero tarik ni. Baik, saya akan pakai hero-hero tarik kan. Dalam. Aku pakai hero tarik. Kamu dah pakai tak boleh ni pulang, apa pakai ni? Kau nak pakai hero tarik-tarik ya ni? Berarti kawan. Hero ni cok, paling. Red. Adalah sebab. Ini kipal dia ni. Cepatlah, aku mau pakai hero CC. Apa itu CC? Terlalu banyak CC, tidak bagus. Terlalu banyak. Apa ni? Your team is picking. Iliki PDID. Ada hero late game cok, saya pakai hero late game. Cepatlah, pakai ni lah. Hyper. Iliki PDID. Dada. Set. Buset. Serem. I lost hyper. Okay, saya tahu counter dia. Let me use apa? Carry. Counter dia Laila, Laila. Tapi nak ban apa ni? Ban carry. Saya pakai carry. Ban carry. Ban carry. Ban carry. Ban carry. Tolong. I love you. I've been waiting. Your team is banned. Your high pilot. Ben is not banned. Your high pilot. Thorns remain. Your team is banned. Your high pilot. Ada yang telah ketapak dorang. Buat apa tu? Tolong ya, Link. Kau buat apa tu? Mak tidak sihat. Iliki PDID. Biar saya pakai ni lah. Hero apa lagi ya? Aduh, saya pakai ni lah. Irritate lah. Benda ni kawan. Minum. Iliki PDID. Your team is picking. Ura. Inilah kau dah ilos sebenarnya. Korang tercilap. Tapi. Kamu mesti tinggi selalu kan itu. Iliki PDID. Senyum pura. Skor yang Arif tau. Di mana ada Amir di situ dia ada Gatot. Amir kenapa dah masukkan dia? Bukan power. Amir pandai ni kot Karina. Amir padu. Itu dulu. Sekarang tak lah. Itu dulu. Beli ke PDID. Beli di pagi day. Beli di pagi day. Okay, jom. Yeah, saya lawan Kenshin dekat side. Bestnya. Aduh. Habislah. Di mana ada Kenshin, di situ ada saya. Di mana ada Kenshin, di situ ada saya. Bukan hero favorit Kenshin. MM antara MM favorit. Favorit abang atau favorit? Favorit. Favorit. Banyak angin juga. Sprite di Car Wash.
Inyum. Inyum. Main tengah meh. Kita main tengah meh. Main tengah. Gila lah ambil kecil-kecil pandai main tengah. Apa benda lah. Apa benda lah. Can see hi. Tak payah Moskow ni. Moskow lah. Moskow ada kena berlubang ke? Apa lah. Apa? Tak relax lah. Kenapa tak relax baru? Saya kata orang mana ambil blue buff? Saya kata perempuan. Saya kata menang. Loh, perasaan betul lah ni. Apa ni? Tengusha. Ni lah, ada orang karek pakai. Karek apa? Mestilah saya kat Indomaret. Sinyum. Pilih Wikipedia ID. Urok. Patutnya harus cuba saya. Bagus juga dia ni. Itu belasar ini, babe. Ini apa saya takut? Hah? Sini kau? Hah? Bantai je, mati dia ni. Mau dia. Rusuh otak dia. Otak kau rusuh. Ini mati ni. Haa, ni mati. Eh, pakcik. Menang lah. Power ni kat sini. Garu belakang. Garu belakang. Haa, ni nak bayar wal? Easy lah. Tak dekat sama Musha ni. Red team hero has been slain. Tengok, tak ada angin. Lepas tu flicker. Tengok, easy sangat. Mana ada Musha flicker lah. Kamu boleh tanya tak? Eh, dah habis. Dia punya tubuh bengkok. Nabi pun boleh tanya. Jom ambil mini ni. Lupa. Alim baru level 3 je. Si Alim. Apa tahun dah main ML? Nanti dia pecah. Lupa. Janggil eh. Kami sawi je. Tengok. So, ini ke tak global lapu-lapu? Yelah, dia tak global lapu-lapu, bukan tak global perengkau so. Sama je. Mana ada sama? Janganlah samakan lapu-lapu dengan perengkau. Musha memalukan itulah. Red team hero has been slain. Double kill. Air mati. Matilah. Saya blazing duit diorang. Nabil lah ni. Untunglah perlu. Dia pakai expire. Mestilah pakai. Tak kira.